pakai kata bang itu. Udah berapa ini ya? Sampai 3 bulan lebih. Maunya bikin pintunya anaknya. Si orang itu ngasih minumnya. Buang aja hari ini, tutup pintunya. Yang mana? Udah ini. Lakban. Udah. Tutup lah. Masukin. Waduh, ambilnya kayak apa bun? Iya. Ya Allah. Nah ini kak yang bunyi-bunyi nih. Akhirnya data turungan nanu bun. Ini dah. Uma. Di kurungan besi itu. Yang di luar. Iya. Ah? Gak sampai. Gak usah lah kalau gak sampai. Ya Allah, payah kali ngambilnya. Wah.
ya Allah. Payah. Ini bunyi juga.